Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Arif Ismail dari Amanz.my dan hari ini saya nak ajak anda bagaimana untuk mendapatkan antarmuka Pixel Launcher dengan menggunakan Nova Launcher. Jadi di tangan saya ini adalah LG G3 yang menjalankan Android 7.1.1 berasaskan kepada Lineage OS dan di tangan saya ini adalah antarmuka Pixel Launcher yang mana menggunakan Nova Launcher sahaja. Jadi kalau anda dapat lihat, ia hadir dengan antarmuka yang seakan-akan Pixel Launcher dan anda boleh mendapatkan app drawer seperti Pixel Launcher juga. Anda boleh lihat dari segi ikon dia, okey. Jadi kita nak menggunakan satu telefon di tangan saya ini, telefon Huawei P10 yang menggunakan antarmuka Huawei UI. Jadi benda pertama yang anda perlu buat ialah anda pergi ke Play Store dan search ke Nova Launcher dan muat turunnya. Kemudian bila dah siap pasang, bila Nova Launcher dah siap pasang pada telefon anda, anda perlu pergi ke settings, pergi ke apps, pergi ke app settings dan pilih default app setting. Jadi dekat sinilah anda boleh pilih launcher pilihan anda, iaitu Nova Launcher. Dan Nova Launcher akan mula mengeluarkan fungsi setup untuk pemasangan kali pertama. Jadi selepas proses setup untuk kali pertama daripada Nova Launcher tadi, anda boleh lihat ia kini telah berada pada home screen Nova Launcher tanpa sebarang pengosuaian. Jadi apa yang anda perlu buat ialah anda perlu pergi ke app drawer, pilih ke Nova settings, pilih desktop, pilih desktop grid dan pastikan ia 5.5. Seterusnya anda boleh pergi ke search bar style dan anda pilih gambar G ni dan pilih juga di bahagian bawah ni untuk logo G, iaitu logo Google. Seterusnya anda boleh pergi ke page indicator dan pilih none. Jadi back kepada Nova setting tadi, anda perlu pergi ke app drawer pula, app and widget setting drawer. Pilih app drawer, pilih drawer app grid dan pastikan ia berada pada 6.5. Okey. Dengan done. Frequently use app untuk pastikan aplikasi-aplikasi yang anda pasang, yang anda selalu gunakan akan berada pada bahagian atas app drawer. Jadi kalau anda tidak berminat untuk mengeluarkan sebarang aplikasi yang anda sering gunakan, anda boleh turn off. Okey. Seterusnya anda boleh pergi ke scroll accent color, tukarkan jadi warna biru. Okey, jadi seterusnya pula anda boleh pergi ke bahagian dock dan pilih height. So pilih height ni, jadikan dia sebagai medium saja. Okey, back. Dan menuju ke bahagian folder pula. Bahagian folder ini anda boleh set folder background, pilih Pixel Launcher. Okey, jadi kita akan pergi ke bahagian home screen. Dia dah menyerupai antarmuka Pixel Launcher. Jadi anda boleh resize balik. Okey, anda boleh tekan butang resize dan adjust kedudukan seperti antarmuka Pixel Launcher. Jadi apa yang anda boleh lihat ialah antarmukanya kini telah hampir menyerupai antarmuka Pixel Launcher dan foldernya juga. Anda boleh lihat dia telah hadir dengan antarmuka bulat. Jadi apa yang anda dapat lihat pada antarmuka yang kita dah ubah suai tadi, ada satu benda lagi yang kita perlu buat ialah mengubah suai ikon. Jadi apa yang anda lihat di sini ialah ikon daripada Huawei masih lagi sedia dilihat di sini. Jadi apa yang anda perlu buat ialah memasang icon pack. Jadi untuk mendapatkan antarmuka seperti Pixel, anda perlu search saja Pixel icon pack. Jadi ia akan memaparkan beberapa senarai pilihan icon pack, antaranya icon pack daripada Surat Gupta yang anda boleh tekan install. Jadi apabila ia sudah dipasang, jadi anda boleh pergi ke bahagian Nova Settings semula, iaitu anda pergi ke App Drawer dan cari Nova Settings. Dekat sini anda boleh tekan Look and Feel dan pilih Icon Theme, pilih Pixel Icon Pack. Jadi sekian saja daripada saya Arif Ismail untuk tutorial mendapatkan antarmuka Pixel Launcher dengan menggunakan Nova Launcher. Jadi sebarang soalan ataupun cadangan anda boleh kemukakan kepada saya melalui ruangan komen YouTube di bawah. Jadi sekian saja daripada saya Arif Ismail. Kita berjumpa lagi di lain hari dan di lain waktu. Sekian, terima kasih.